Okey, terima kasih. Kita dalam tim Barisan Nasional telah melakukan satu gerak kerja yang teratur dan memberi penerangan kepada seluruh pengundi di Dun Selat Kelang. Dan selepas sahaja penamaan calon, kita telah menemui pengundi. Saya telah berjumpa dengan pengundi lebih daripada 10,000. Kita face to face. Okay. Yeah? Dan di samping itu, kita meraih merayu undi, kita juga memberi penjelasan dan penerangan tentang kepincangan-kepincangan dan kegagalan Kerajaan Negeri Selangor dan wakil rakyat sebelum ini. Sebenarnya apabila masyarakat didekati, mereka boleh menerima bahawa Barisan Nasional sahajalah parti yang mampu menubuhkan kerajaan yang berwibawa dan memberi tumpuan kepada masalah dan kebajikan rakyat. Sebab itu tagline Barisan Nasional pada PRU14 kali ini ialah hidup rakyat. Hidup rakyat bermaksud memberi perkhidmatan yang lebih dekat kepada rakyat dalam soal-soal kebajikan, dalam soal-soal pendidikan, dalam soal-soal perubatan, dalam soal-soal pembangunan sosioekonomi di khususnya di kawasan Selat Kelang ini.